Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada para rakan-rakan online, InsyaAllah selamat petang kepada semua. InsyaAllah pada petang ini akan dikongsikan dan kita akan bincang live pada kali ini bertajuk Al-Quran sebagai sahabat, bukan sebagai kenalan. Dan apa-apa sebelum kita memulai live atau perkongsian pada petang ini, ada baiknya kita ni mulakan dengan bacaan surah Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين InsyaAllah kalau kita bincang tentang tajuk kita ini, ia adalah tentang sahabat. Sahabat bukan sebagai kenalan, iaitu Al-Quran itu sendiri. Sahabat dan kenalan ni kalau tadi lihatlah, kalau dari aspek muamalah, khususnya pada di dunia ni, sesama manusia pun mempunyai perbezaan yang jauh antara sahabat dan kenalan. Yang mana istilahnya lah, kalau tadi selalu dengar, kalau term sahabat ini memang orang macam ini sahabatku ni, ini memang sahabat. Tapi kalau sudah kenalan itu, yang ia tahu saja, dia akan kata, ini kenalan, aku pulang saja ni. So itulah perbezaan antara sahabat dan kenalan ini. Dan sahabat ini artinya adalah dua orang atau lebih yang sangat-sangat rapat, tahu apa yang diminati sahabat, apa yang ia suka buat masa ini berhapaya. Lagi-lagi ketika sahabatnya sedih, ataupun ia boleh rasa, boleh tahu sahabatnya ini sedang bersedih. Kalau kenalan pula, seseorang itu tahu akan seseorang lain secara zahir sahaja. Contohnya, ia hanya tahu namanya, nama penuhnya, nama tempat tinggalnya, sekolah mana, dan tidak lebih dari itulah. So jadinya, dan juga kenapa sahabat ini lebih dalam affectionnya antara dua orang bersahabat, iaitu sebab muntah sudah rapat, implikasi yang akan timbul sememangnya adalah dua sahabat ini akan rasa selalu mau akan bersama-sama, rasa tenang saja dan bahagia jika bersama-sama, sampai hanya dengan kehadiran seorang sahabat itu menjadikan hati seorang sahabat itu tenang, apalagi dengan ada bifak dan seumpamanya. Sama juga relationship tadi, hubungan tadi, seseorang itu bersahabat dengan Al-Quran. Bersahabat dengan Al-Quran berarti seseorang itu selalu bersama Al-Quran dalam setiap aktiviti, di dalam setiap apa yang dia buat sehari itu, baik yang membaca Al-Quran secara lisan sahaja, atau mempraktikan atau lakukan ajaran yang diajarkan melalui isi Al-Quran itu sendiri. Kesimpulannya, sahabat Al-Quran, atau kalau bahasa Arabnya sahib Al-Quran, berarti menjadikan Al-Quran sebagai panduan dalam setiap aktiviti kehidupan dan dalam setiap perkara halnya dalam seharian itu. Dan Nabi Muhammad SAW pernah membuat sebuah perumpamaan tentang hakikat pergaulan atau pertemanan ini dengan sabdanya, perumpamaan teman yang baik dan teman yang buruk ibarat seorang penjual minyak wangi dan seorang yang pandai besi. Penjual minyak wangi mungkin akan memberimu minyak wangi, atau engkau bisa membeli minyak wangi darinya. Sedangkan pandai besi bisa jadi percikan api yang besar, yang membuat besi itu dan membuat percikan api, ia menganakan pakaianmu itu. Dan kalaupun tidak kena,
engkau tetap mendapatkan bau asapnya yang tak sedap. So itu adalah hadis Rasulullah SAW berkenaan tentang sahabat-sahabat yang mana sahabat ini ia memberi kesan kepada sahabatnya yang lain. Jadi apa yang kita dapat dari hadis ini adalah kita ni perlulah berhati-hati di dalam memilih kawan. Hati-hati memilih dengan siapa kita ni seharian itu. Sebabnya apa? Sebabnya ia akan memberi kesan terhadap jiwa dan hati seseorang, dan juga ia akan memberi kesan kepada akhlak seseorang tu. Contohnya, kalau tah sahabatnya itu seorang yang akhlaknya kurang baik, dan ia akan memberi kesan kepada kawannya yang lain, dan macam itulah. Sama juga hubungan dengan Al-Quran. Kalau kita ni kaitkan konteks sahabat tadi itu, yang mana di dalam hadis itu ini dengan Al-Quran, Al-Quran itu mesti kita ni selalu dampingi, selalu kita ni buka dan selalu kita ni baca. Apalagi lebih-lebih lagi kita ni selalu mempelajari isi kandungannya. Kalau habis kita mahu anak-anak habis kita, atau seorang abang mahu adiknya, atau seorang bapa saudara mahu anak buahnya terjaga iman mereka, baik akhlaknya, terjaga percakapannya, maka rapatkan dia dorang ini dengan Al-Quran. Ajarkan mereka membaca Al-Quran, ambil pengajaran dari dalam Al-Quran, dan didiklah mereka bersumber dengan ajaran Al-Quran. Seterusnya kita perhatikan bagaimana perlakuan para sahabat Nabi dengan Al-Quran, bagaimana hubungan bisdurang dengan Al-Quranul Karim, dengan kalamullah ini. Sebagai contoh, saya ambil seorang sahabat Nabi dan juga Khalifah Ar-Rashidin yang ketiga, iaitu Utsman bin Affan radhiyallahu anhu, yang mana beliau telah mengatakan tentang Al-Quran, katanya apa? Jika hati kita suci, maka tidak akan pernah puas dari kalam Arabnya. So apa yang kita dapat dengan kata-kata Utsman bin Affan ini adalah orang-orang hatinya yang bersih suci ini, ia tidak akan pernah puas mendengar, atau ia tidak akan pernah puas membaca ayat-ayat Al-Quran, sampai-sampai ayat-ayat Quran itu saja menjadi medium penghibur hati mereka, hati para sahabat ini. Masya Allah. Kalau kita ni reflect dengan kehidupan tadi, bagaimana hubungan tadi dengan Al-Quran, atau apakah tani ketika indah membaca Quran itu rasa gelisah, atau rasa ada apa-apa? So tepuk data, tanya iman. Dan juga sahabat Nabi Muhammad SAW yang mulia ini juga mengatakan, bagian dunia yang kucintai ada 3. Yang pertama, mengenyangkan orang yang lapar. Yang kedua, memberi mereka pakaian. Yang ketiga, membaca Al-Quran. Tadi boleh lihatlah list kecintaannya itu baru daripada aspek keduniaan, yang mana ia dapat dilakukan di dunia sahaja. Yang mana 2 terawal itu adalah bersedekah, dan ketiga membaca Al-Quran. Seterusnya, kalau tadi katakan, tadi kan tajuk ini tentang sahabat Al-Quran. Memang ada persoalan mengatakan bagaimana untuk kita ni bersahabat dengan Al-Quran ini. Ada beberapa yang saya ingin kongsikan. Yang pertama sekali, ini adalah yang sangat penting, iaitu yang pertama sekali, niat dan kemahuan yang kuat. Seseorang itu perlulah mempunyai niat dan kemahuan yang kuat untuk belajar Al-Quran. Teringat dalam surah Taubah ayat 41, a'udzubillahi minasyaitonirrajim, bismillahirrahmanirrahim,
infiru khifafan wa thiqalan wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Terjemahannya, berangkatlah kamu baik dengan rasa ringan maupun dengan rasa berat, dan berjihadlah dengan hartamu, dengan jiwamu di jalan Allah. Jadinya di dalam hal kebaikan ini, seseorang itu tidak patut menunggu ada mood. Seorang itu tidak perlu menunggu ada mood, atau menunggu rajin, atau menunggu masa yang sesuai untuk membaca atau belajar Al-Quran. Seorang itu istilahnya ia perlu dan mesti untuk memaksa dirinya dan mendisiplinkan dirinya untuk membaca dan belajar Al-Quran. Itu yang pertama, yaitu kemahuan yang kuat. Kedua, fahami makna dan fahami dan tadabburi isi-isi Al-Quran. Bagaimana cara mentadabburi Al-Quran? Ianya adalah dengan mengambil pelajaran serta pengajaran dari kisah-kisah yang ada di dalam Al-Quran, dan selepas itu kita kaitkan dengan kehidupan kita yang masa kini. Kan Al-Quran ini ia adalah kehidupan yang telah tercatat, yang telah lalu, yang telah berlaku pada zaman dulu sekali, yang mana kalau kita kaitkan dengan kehidupan kita ini masa kini, ia akan menjadi pengajaran dan dapat kita ini aplikasikan, dan kita pun dapat mengambil manfaat dari Al-Quran. Sebagai contoh, kisah yang agak popular, yaitu kisah Iblis, yang mana Iblis menyombongkan diri daripada sujud hormat kepada Nabi Adam AS. Baru sujud hormat, bukan sujud lain kan. Ini adalah sujud untuk menghormati penciptaan Nabi Adam AS. Pengajaran yang kita boleh amalkan adalah kita ni mesti menjauhi sifat sombong, kerana ia adalah sifat yang sangat buruk. Dan juga antara kesan dari sifat sombong ini, ia akan memberi kesan dan merosakkan hubungan antara manusia, dan baik rakan-rakan maupun dengan ahli keluarga. Suatu contoh amalan atau pengajaran yang kita ni boleh dapat dari kesombongan Iblis yang indah mau mensujuti untuk bersujud pada Nabi Adam, kerana Iblis sendiri merasa sombong dan merasa besar, yang mana ia diciptakan dari api, dan Nabi Adam sendiri telah diciptakan dari tanah, yang mana pada akhirnya Iblis sendiri keluarkan dari syurga kerana sifat sombongnya. Seterusnya, yang ketiga, bagaimana untuk mentadabburi Al-Quran adalah bersahabat dengan orang-orang yang rapat dengan Al-Quran. Kalau tahtani bersahabat dengan orang-orang yang rapat dengan Al-Quran ini, percayalah, confirm tani akan merasa tampiasnya, tani akan merasa suasana yang baik, suasana yang akhlak dorang ini baik-baik, bisai dan terjaga. Lagi-lagi percakapan dorang ini bukan yang indah baik-baik, percakapan dorang ini sentiasa terjaga. Lama-lama orang yang indah membaca Al-Quran contohnya akan perlahan memegang Al-Quran. Dari yang malas membaca jadi rajin, dari yang indah pandai jadi pandai. Ini adalah kesan daripada mendekatkan diri dengan orang-orang yang dekat dengan Al-Quran. Satu yang ketiga. Dan yang keempat, untuk kita ni bersahabat dengan Al-Quran ini adalah tetapkan satu masa dengan Al-Quran. Seseorang itu perlulah mendisiplinkan diri untuk membaca Al-Quran, yang mana ia perlu menetapkan satu masa khas untuk seseorang itu membaca Al-Quran dan berhubungan dengan Al-Quran. Contohnya sebagai sama je macam kita ni kan, kalau kita ni kan berjumpa keluarga, ahli keluarga atau sahabat handai, yang mana kita ni set masa kan macam beberapa
Sama juga kalau petani bersahabat dengan Al-Quran dalam masa sehari itu, petani set satu masa. Sebagai contoh yang boleh saya kongsikan adalah petani boleh baca Al-Quran selepas sembahyang fardu 5 waktu, selepas solat subuh kah tu, atau selepas solat maghrib. Dan kalau untuk pengetahuan habis kita semua juga, kalau membaca Al-Quran selepas subuh adalah amalan yang sangat-sangat dimuliakan dan sangat dianjurkan oleh Islam, selepas subuh. Itu yang keempat. Yang kelima, untuk menjadi sahabat Al-Quran ini, seseorang itu perlulah konsisten, yang mana juga melakukan dan membaca Al-Quran itu bermula dengan sedikit-sedikit, lama-lama jadi bukit istilahnya. Tapi yang penting poinnya di sini ia adalah membaca sedikit tapi konsisten. Kenapa? Allah mencintai amalan hambanya yang sedikit tetapi berterusan. Sebagai contoh, dalam sehari itu ini ikut kemampuan masing-masing. Kalau satu ayat, ia boleh membaca Al-Quran satu ayat atau separuh muka surat dalam sehari itu. Tapi kalau ia buat konsisten, lama-lama ia boleh, seseorang itu boleh menambah kuantiti bacaan itu. Tapi yang penting poinnya di sini, ia mesti melakukan setiap hari dengan konsisten. Kenapa juga saya mengatakan satu ayat atau sedikit itu? Kerana supaya ia mengelakkan daripada seseorang itu daripada merasa terbebani dan merasa berat. Kerana kalau petani setkan, ini apa saya cakap, ikut kemampuan masing-masing. Kalau seseorang itu mampu membaca satu muka surat sehari, teruskan setiap hari. Kalau bonus lagi, alhamdulillah. Kalau ia boleh buat satu juz sehari, bolehlah ia buat setiap hari. So itu masing-masing punya kemampuan. Tapi poinnya adalah konsisten. Satu adalah kelima-lima cara untuk mentadabburi Al-Quran. Dan ini recap apa sahaja 5 cara tadi. Yang pertama adalah niat dan kemahuan yang kuat untuk mempelajari Al-Quran. Minta maaf, tadi 5 poin untuk bersahabat dengan Al-Quran. Yang pertama, niat dan kemahuan kuat untuk mempelajari dan membaca Al-Quran. Yang kedua, memahami makna dan mentadabburi isi-isi serta mengambil pengajaran dari Al-Quran. Yang ketiga, bersahabat dengan orang-orang yang rapat dengan Al-Quran, orang-orang yang suka membaca Al-Quran. Yang keempat, seorang itu perlulah menetapkan satu masa yang khusus untuk dia membaca Al-Quran. Dan terakhir, nombor 5, hendaklah seorang itu memulakan pembacaan Al-Quran itu sedikit-sedikit tetapi konsisten, yang mana selepas itu akan menambah, seorang itu boleh menambah pembacaannya mengikut kemampuannya. So seterusnya, ingin mengungsikan apa kelebihan Al-Quran ini, sampai-sampai tani dianjurkan untuk menjadi sahabat Al-Quran. Yang pertama, Al-Quran sendiri akan menjadi syafaat kepada si pembacanya pada hari kiamat. Pada hadis riwayat Muslim mengatakan, Rasulullah SAW berkata, "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabihi." Bacalah Al-Quran kerana ia akan datang pada hari kiamat sebagai sesuatu yang dapat memberikan syafaat, yakni pertolongan kepada orang-orang yang membacanya. Kan kalau kita lihat daripada matan hadis ini, matan ini adalah teks hadis itu sendiri yang mengatakan Iqra'ul Quran, bukan yang mengatakan ihfazul Quran. Kenapa bukan ihfazu? Kan kalau orang hafiz ini kan, orang yang menghafal Quran ini lebih bonus kan. Kenapa dalam hadis ini mengatakan bacalah Quran, Quran akan memberi kamu syafaat pada hari kiamat. So sebabnya membaca Al-Quran adalah bare minimum requirement untuk mendapat syafaat Al-Quran.
untuk petani mendapat syafaat Al-Quran pada hari kiamat itu. Ianya juga untuk orang yang tidak mampu menghafal Al-Quran 30 juz. Memang saya fahamlah, tidak semua manusia mampu untuk hafal 30 juz. Tapi insyaAllah kalau ada yang belajar dan memberi mampu menghafal Al-Quran dan sanggup untuk mengeluarkan duitnya atau sanggup mengeluarkan tenaganya untuk mempelajari Al-Quran, akan mendapat syafaat Al-Quran. Lain halnya pula dengan orang yang hafal Al-Quran. Kan tadi pasal ihfazul Quran kan, awal iqra'ul Quran, membaca Al-Quran. Kenapa bukan orang yang hafal Quran? Sebab alhamdulillah, kalau bagi manusia yang sudah menghafal, berjaya menghafal 30 juz, mereka ini memang sememangnya dan pastinya akan pandai membaca Al-Quran. So poinnya adalah hadis ini adalah bare minimum untuk orang mendapat syafaat Al-Quran itu adalah membaca Al-Quran, InsyaAllah. Seterusnya, kelebihan membaca Al-Quran yang kedua adalah pembaca atau seorang yang membaca Al-Quran akan mendapat ganjaran yang sangat besar, yang mana satu huruf kalau dibaca akan mendapat satu kebaikan. Pada hadis Rasulullah SAW, barang siapa yang membaca satu huruf dari kitab Allah, maka baginya satu kebaikan, dan kebaikan tersebut akan digandakan dengan 10 seumpamanya. Aku, yakni Rasul SAW, tidak katakan bahawa alif lam mim itu satu huruf, tetapi alif satu, lam satu, dan mim satu huruf. So kita ni lihat daripada hadis ini betapa murahnya Allah untuk memberi ganjaran pada hambanya yang membaca Al-Quran. Bukan hanya alif lam mim itu satu kebaikan, tetapi alif satu, lam satu, mim satu. Apatah lagi, atau baru alif lam mim, belum lagi membaca satu surah atau membaca satu page daripada Al-Quran. Memang ganjarannya sangat besar. Tapi persoalannya, kalau orang yang indah lancar itu macam mana tu? Apa isu dan apa jawapan untuk orang yang indah lancar membaca Al-Quran itu? Apa ganjaran diorang? Dari Aisyah radhiyallahu anha mengatakan, dari katanya Rasulullah SAW bersabda, orang yang mahir dengan Al-Quran, maka ia beserta para malaikat yang mulia, lagi sangat taat. Sedang orang yang membaca Al-Quran dan ia berasa susah dalam bacaannya, yakni tidak lancar, tetapi ia selalu berusaha, maka untuknya 2 pahala. So dalam hadis ini, ia adalah kata-kata motivasi bagi orang yang belum lancar bacaan. Membaca pun sebiji-sebiji. Lihatlah kalau tadi perhatikan, dorang ni kadang membaca lepas satu diulang lagi bacaan itu. Itu masya-Allah lah, Allah sangat murah untuk memberikan pahala dan ganjaran yang besar pada hamba-hambanya. Dan seterusnya, fadilat dan kebaikan membaca Al-Quran ini adalah ia meningkatkan derajat seseorang. Dari Umar bin Al-Khattab radhiyallahu anhu, bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Inna Allah yarfa'u bihadzal kitab aqwamu wa yada'u bihi akharin. Sungguhnya Allah mengangkat darjat beberapa kaum dengan kitab ini, yakni Al-Quran, serta menurunkan darjatnya kaum yang lain dengannya. So dari hadis ini kita ni lihat yang mana seseorang yang selalu mendampingi Al-Quran, seseorang yang selalu membaca Al-Quran, ia akan Allah akan memuliakan dan meninggikan derajatnya. Bukan sahaja di dunia, Allah akan memuliakan dan meninggikan derajatnya di akhirat, InsyaAllah. So kesimpulan yang kita ni boleh dapat daripada perkongsian dari awal hingga habis tadi adalah, yang pertama, kita hendaklah menjadikan Al-Quran sebagai bacaan harian kita. Walaupun ia bacaan yang pendek atau satu ayat, ia tetap
gelar dan dipanggil membaca Al-Quran. Dan kedua, selain daripada membaca, agama Islam menganjurkan umatnya untuk mentadabburi Al-Quran. Islam mengajarkan kita ini untuk mengambil pengajaran dan mengambil pelajaran dan mengambil ilmu yang telah ada di dalam Al-Quran. Yang kedua, yang ketiga, Islam menganjurkan kita ni untuk memilih kawan kita ni dengan baik dan hati-hati, kerana sahabat kita ni inilah adalah cerminan diri kita ni sendiri. Sahabat juga, ia akan memberi kesan kepada sahabatnya yang lain. Yang keempat, Al-Quran menjadi syafaat bagi si pembacanya pada hari kiamat. Dan poin yang kelima, untuk kesimpulan kita pada hari ini adalah Allah akan memuliakan dan memberi ganjaran yang sangat besar kepada si pembaca Al-Quran, insyaAllah. Dan akhirnya dari perkongsian pada hari ini, pada petang ini, semoga ini menjadikan kita lebih rapat dengan Al-Quran dan memotivasikan kita ni untuk membaca dan belajar Al-Quran. Dan saya harap para penonton dan rakan online akan lebih giat dan lebih cinta dengan Al-Quran, dan sama-sama kita ni mencintai Al-Quran, menjadikannya sahabat harian kita ni, yang mana tadi tidak akan pernah meninggalkan daripada membacanya serta mengambil pengajaran darinya, insya-Allah. So pada akhirnya untuk penutup live kita ni pada hari ini dan perkongsian hari ini, kita ni tutup dengan surah Wal-'Ashr. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wal-'Ashr. Innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa 'amilus shalihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Allahul azim. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan minta maaf kalau ada salah silap kata dan apa-apa.